Sehingga 28 Mei 2020 jam 12:30 hari, Kementerian Kesihatan telah mengesan sebanyak 3 buah kluster yang melibatkan tapak pembinaan. Setakat ini 88 kes COVID positif COVID-19 telah dikesan daripada semua tapak pembinaan tersebut. Iaitu yang pertama, kluster tapak pembinaan Kuala Lumpur, di mana daripada jumlah 488 sampel yang telah diambil, 31 kes positif COVID-19 dikesan yang merangkumi 29 warga Bangladesh dan 2 warga Indonesia dan 457 kes negatif COVID-19. Untuk kluster kedua, iaitu kluster tapak pembinaan Setia Alam, di mana daripada jumlah 91 sampel yang telah diambil, 13 kes positif COVID-19 dikesan yang terdiri daripada semua warga Bangladesh dan 78 kes negatif COVID-19. Dan kluster tapak pembinaan Kuala Lumpur 2, di mana daripada jumlah 350 sampel yang telah diambil, 44 kes positif COVID-19 dikesan yang merangkumi 34 warga Bangladesh, 9 warga Indonesia dan 1 warga Malaysia, iaitu dikesan pada 25 Mei 2020, manakala 306 kes negatif COVID-19. Ingin dimaklumkan bahawa kluster-kluster ini dikenal pasti susulan arahan saringan pekerja asing bagi industri pembinaan, terutamanya di zon merah di Selangor dan wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Ini adalah seperti mana yang telah ditetapkan oleh Majlis Keselamatan Negara, dan setakat 26 Mei 2020, seramai 27,383 pekerja di tapak binaan telah disaring COVID-19 oleh majikan masing-masing. Jabatan Kesihatan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya juga telah mengenakan perintah tutup tapak pembinaan dan rumah kongsi yang terlibat dengan kluster tapak pembinaan Kuala Lumpur 2. Proses pembersihan dan nyahkuman di tapak pembinaan serta rumah kongsi berikut sudah pun dilaksanakan.